sayang, sayang tu bah. Sayang tu bah. Dia dalam pipi dia dekat abah. Lepas tu dia tunjuk jalan keluar. Lepas tu dia pergi sayang abah. Sayang tu bah, sayang tu bah. Dia nak suruh tok bah bawa pergi jalan. Sayang. Ah, dia tunjuk keluar. Eh. Sayang tu bah, sayang tu bah. Sayang tu bah. Sayang tu bah. Sayang, sayang tu bah. Sayang, sayang tu bah. Dahlah dia rupa je Zafi. Oh, ya, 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 ya. Sayangnya, sayangnya. Gambar Zafi terpaksa tarik daripada pantai. Ini nampak. Bila dia sebut baru haa.